Jom buka puasa di Grand Blue Wave Hotel Shah Alam. Disenaraikan sebagai 10 hotel terbaik dalam menawarkan buffet Ramadan yang paling sedap, paling menarik pada tahun 2018. 2019 kali ini lagi sedap, lagi best. Jom kita terjah, best ke tak best? Dengan tema warna-warni Ramadan, konsep buffet Ramadan dekat Grand Blue Wave Hotel Shah Alam ni konsep bazar Malaysia kini. Dan lebih menarik lagi, masakan ala kampung dan antarabangsa yang ada kat sini cukup power, babe. Puh, sedap tekak. Daripada Milo Ais Kepal yang paling viral ke cheese kuih tiao ni dengan dia punya spaghetti, masak lemak cili api dengan laksa sarang, shell out kamyong, burger cheese meleleh, mi udang, pisang goreng cheese, tindul paling power. Hei, macam-macam. Semua makanan viral kali ni berkampung dekat Grand Blue Wave Hotel Shah Alam. Korang apa tahu? Kalau korang mai kat sini, perkenal sekali, confirm korang rindu punya. Disediakan oleh chef-chef berpengalaman dalam bidang masakan antarabangsa, Hotel Grand Blue Wave Shah Alam menyediakan lebih 100 jenis hidangan berbuka puasa untuk anda nikmati sepanjang bulan Ramadan tahun ini. Buffet Ramadan kat sini confirm buat hati korang happy je selalu. Yang tahu saja. Tempat untuk solat memang selalu menjadi masalah apabila kita berbuka puasa. Di sini takkan ada problem. Hotel Grand Blue Wave Shah Alam menyediakan ruang solat maghrib dan isyak secara berjemaah. Harga untuk berbuka puasa di sini memang berpatutan. Sesuailah dengan hidangan, lokasi dan keselesaan kita semasa berbuka puasa. Datang bawa family, kawan-kawan dan kepada bos-bos yang nak belanja staff-staff berbuka puasa, Hotel Grand Blue Wave memang lokasi paling popular. Booking sekarang untuk berbuka puasa di Hotel Grand Blue Wave Shah Alam. Hubungi nombor yang tertera di bawah. Memang mudah nak booking dekat Grand Blue Wave Hotel ni. Hanya yang tahu saja. Best, best, best.